TV KPM. Hai semua, Maika Hunan Kineng tengah ki neng Didik TV KPM and Syamira Nazir. Apa khabar semua? Seperti biasa, anda sedang menonton Sukses SPM 2021 Pecutan di mana pada hari ini kita akan belajar bahasa Semai. Minta maaf kalau saya punya sebutan tadi kurang tepat. Tapi tak apa, kita akan belajar bersama-sama hari ini khas untuk calon SPM yang mengambil mata pelajaran elektif ini di mana pada hari ini guru kita yang sangat berpengalaman akan kongsikan cara dan juga teknik menjawab bagi kertas satu. Siapakah guru guru yang akan bersama dengan kita? Ayo kita saksikan profil beliau. Cikgu, salam sejahtera. Salam sejahtera, salam sejahtera Mira. Maiga? Gabon. Khabar baik cikgu, yeah. Kan? Okey, selamat datang cikgu ke Sukses SPM 2021 Pecutan pada kali ini. Cikgu, bahasa Semai ini merupakan mata pelajaran elektif kan cikgu? Ya, yeah, betul Mira. Wah, istimewa hari ini kita ada dua orang guru yang luas pengalamannya akan kongsikan kepada anda tentang bahasa Semai dan untuk kertas satu. Baiklah cikgu, saya kira cikgu Kila dan juga cikgu Rin pun dah bersedia untuk mengajar. Jadi yeah, silakan cikgu untuk perkongsian kita pada hari ini. Okey, Borhanuk Mira. Okey, untuk segmen satu adik, serahkan nu Cikgu Kila. Cikgu Borhanuk. Kila. Cikgu Arin. Okey. Maikah semua bersama Eng, Cikgu Kila. Hari ini Eng akan Eng kongsi dengan Encik semua Sukses SPM 2020. Teknik menjawab soal mata pelajaran Bahasa Semai, kod H6358. Ingat ya, kod H6358. Okey, mademong kata kertas si ada ya, mong empat bahagian, bahagian A, bahagian B, bahagian C dan bahagian D. Bahagian A, mademong bayi samat-samat hineng. Penanai sistem bahasa ya, mong ni senu al bertulis 25 markah 30 minit. Bahagian B, penengham mong nars senu al bertulis 20 markah 30 minit. Bahagian C, penindah maklumat mong nanak senu al bertulis 15 markah 15 minit. Bahagian D, kenarang ni senu al bertulis, pilih nanak kenarang ya, 40 markah 45 minit. Ada semua harus engkit jawab untuk engkit ke markah yang cemerlang. Baik, sama-sama hineng ya. Okey, ada objektif hari deh, ku idak ni siaran murid kika belwal secara lisan ruki guna enrok Semai de tepat ha pelbagai tenuju. Ki paham ruki nilai maklumat ju pelbagai bahan. Ki paham ruki ok respon pelbagai maklumat ju pelbagai bahan. Ki hasil penetulis ka ha perloi idea rupa nikir ada objektif hari deh ya. Okey, baik sama hineng. Bahagian A ya. Ada cikgu terus nu senu alih ya. Senu al bahagian A nombor satu. Tulis ayat nujab ne kata ku kerop haternyol bahawa engke paham an iceti ipena guna. Engke tak boleh tamah ni imboh, tukar ni imboh atau guna ne kata aja sebagai peribahasa atau muhas. Markah de biok 8 markah ya. Akhir seperti ku pada contoh-contoh ne kata de biok. Baik hineng garo cara hu jawab. Ada contoh ya. Ada ne kata hi imong hak nu birel pohod ge. Okey, baik hineng ku birel. Senipak bah uda birel kuat, lai bula kimut kata cenol go lawan. Hineng ke kerap, birel kuat pinoy. Mada betul, mada salah ya Mira. Baik hineng ya. Senipak bah uda birel kuat, lai bula kimut kata cenol go lawan. Bah uda is subject ya. Kuat lai bula kimut kata cenol go lawan. Ada i predikat. Blo ina kata birel. Ada ina kata birel. Mau ya. Okey, ada ina kata birel ya. Okey. Jadi kepada boleh hikap nar markah penuh ya. Kalau ge de ayat hi gramatis bor mong iceti nar markah. Birel kuat pinoy. Ayat tok gramatis. Ayat
patik tohi panai make bei hine ku senual seterusnya. Ke senual dua e kata teks ku krop mong senalah ne eja. Senalah eja kenal pasti ru senarai senalah setepu betul senalah aja lima markah agok bazir masa ke. Yang pertama baca i teks ru paham i teks tak perlu hi salit ya. Doh bazir masa ke i teks ke salit. Hon hi peka hi baca nunah narnah baru hi tulis senalah dan senarai senalah aja kupada hi senarai dan perbetulkan agok hisip adeh i contoh ya lima markah kalau gedeh engke ui lima markah dah mengkutek hineng nong entoi ki jarak nong entoi nanak markah bi perhut tarap nanak markah ki jarak ya peguna peneguna ina ija betul nanak markah berparik berparik aya betul bukan i anak markah ki penuh o ya bukan you nanak markah jadi lima markah kutek kalau ke ui macam de bai hineng senual seterusnya tukar ayat krop nu ayat sahre tanpa ubah ceti asal empat markah hitukar nu ayat sahre tanpa tukar ceti asal ke okay, adeh contoh ayat dia nanak ayat nar markah bai sama-sama hineng berjaya ki ubah kelaku murid ceramah motivasi aja. Kedua, kelaku murid bi ubah ya ceramah motivasi aja. Mak ibeza bai sama-sama hineng. Berjaya ki ubah kelaku murid ceramah motivasi aja. Ayat deh mong i predikat, mong i subjek, mong i ceti. Jadi pada kep nar markah ya ayat sahara berceti ru tanda baca betul. Tanda baca agok sip. Kedua, kelaku murid berubah ya ceramah motivasi aja. Kelaku murid canuk ya ku depan. Adeh ayat pesew, hei hihon ayat sahra bukan ayat pesew. Engke agak jawab macam deh. Walaupun ayat ada gramatis tapi adeh dahsyat. Sebab adeh ayat pesew bukan ayat sahra. Kalau engke jawab gekek kemil adeh, bon. Engke kap nar markah. Okey, baik hicip nusnu al seterus. Dua C ya. Kata teks kukrop mengsenalah tanda baca salit semula nepetik kukrop ru tanda baca de betul empat markah de biok ya ma perlu ngkek neng pertama sekali baca i teks ru paham nunana jis nah hi baca nunah narnah ya lepas aja hi salit semula i teks ru salit jawapan de betul agok ngkek tertukar dengan senual kihot senarainya agok ngkek salit ya ngkek salit semua i petikkan bazir masa dan ke deh tok ngkek salit ya rugi ya ke dekihon hi salit salit i jawapan dia betul huruf entoi ru tanda baca kepada kihon hi betulkan tanda baca ya betulkan tanda baca aje penting ya agok jar dari isenual mama pen harus hi rujuk isenual baik hineng sama nunana jis ah nunana n huruf entoi sebab n ada pemula ayat muhas kata ganti muh harus huruf untoi ya huruf entoi n jadi ada ipo mula jadi n huruf entoi nuna ne jis jadi engket salit semula tapi n harus engket tukar huruf entoi ya okey seperti ada okey seterus baik cikgu jelas penerangan cikgu kita ada masa lagi cikgu satu slide silakan okey ani peribahasa hi oi peribahasa dia ya bagi kenondok ku bentil dia harus si oi guna peribahasa ada contoh ya pita sayat nairnya siak siok bagi kenondok ku bentil dia masa sayat yang tok rati kap narmaka anen tala dari eng okey baik itu dia penerangan daripada cikgu tentang teknik menjawab bagi kertas satu bahasa semai macam cikgu kata tak perlu salin teks ataupun soalan tu lagi kan cikgu untuk bahagian yang tertentulah ya supaya nanti risau berlakunya pembuangan masa di situ ya betul Mira pandai baik cikgu terima kasih cikgu Kila atas penerangan itu selepas ini kita akan sambung lagi dengan lebih banyak teknik daripada cikgu kita berhenti berehat seketika kita kembali selepas ini TV KPM Hilos balik bersama Eng. Masih lagi bersama saya di dalam Didik TV KPM. Kali ini kita belajar tentang bahasa semai untuk kertas satu. Dan kali ini kita bersama dengan Cikgu Syazrin untuk perkongsian seterusnya. Silakan Cikgu. Okey, Borhanuk Mira. Okey, Hilos neng. Oh, bukan Hilos. Hitruskan no bahagian B. Bahagian B ada penengham. Kalau ngerogop, pemahaman. Okey, dalam bahagian D ni masa cenadang 30 minit. Masa debiok. 20 markah, mongnar senual bertulis. Ingat ya, mongnar senual bertulis. Murid hotloh jawab, noh nar.
Ingat, jawab noh nar senu al betulis. Okey, teruskan. Nu kriteria jenawab de betul. Okey, jenawab betul sesuai jijoy. Ingat, jijoy ne petik de biok. Ayat hot logramatis. Peneguna ayat de betul. Ni eja pun kena betul. Tanda baca kena mong. Okey, seterusnya. Tok boleh og jenawab patik ru ringkas. Ingat. Ada yang jawab, kena jawab betul-betul. Tok boleh jawab patik ru ringkas. Okey, seterusnya. Hineng contoh ne petik de biok. Okey, Mira. Cuba ya, teka ini gambar apa? Gambar buah, cikgu. Buah apa? Buah apa cikgu? Okey, kalau Mira tak tahu, ini adalah buah pinang. Kalau dalam bahasa Semai, pelek beleg. Okey. Okay. Cikgu nak ingatkan pada ada nepetik, contoh nepetik de biok. Okey, murid-murid kena faham, kena baca nornik kali nepetik de biok supaya engkit boleh jawab senual de biok. Okey, pada cikgu skip nok. Ada contoh nepetik yang kedua. Okey, ada adalah contoh-contoh senual de biok. Okey, hineng senual A ya. Jijoy ne petik ku kemil, mana hubuk ubai? Kitanya, mana hubuk ubai? Okey. Hineng, hi terlos balik nu ne petik yang pertama. Kitanya, dialog bahlut aji. Pelek ma adeh me, inpek pernah neng pelek adeh. Wak yun ki jawab. Pelek adeh imu pelek belek. Alaupun pelek adeh terik biha buru kubara. Tapi pelek adeh jeoi ihasiat. Kalau hineng dialog bahlut ruak yun, bahlut ji ki panggil wak yun ji me. Maksudnya, dialog ade antara ame ru ikenun litau. Okey, kita tanya isenual ni kan. Isenual mana hubuk ubai? Engkik kena jawab macam ni. Engkik kena jawab penuh-penuh. Agut jawab de ringkas. Salit balik. Nehubuk ubai ialah nehubuk kenun keraru i ame. Baru ayat ade ki jadi gramatis ya. Kalau engkik jawab enggak ikut kerop, kenun kerarui amek, ayat ada betul. Bukan salah ya, Mira. Cuma tidak gramatis, tok gramatis. Jadi, cikgu sarankan, nu murid-murid, jawab enggak ikut kukumil ada. Salit balik isenual. Contoh, nehubuk ubai ialah nehubuk kenun kerarui amek. Baru engkik ke satu markah. Okey, seterusnya hineng senual B. Ok nanut nilai debor katih ne petik. Kitanya, ki or ok he, nilai debor katih ne petik. Hineng pula. I ne petik debi ok ada ne. Hineng dialog wa yun. Wa yun ki bual, sesayat pek bigalak cak. Pelek belak ada doh lemun, ki jadi peho, ki jadi kuning kalau selalu makan pinang. Okey, bahlut jawab mujur lojen pasal in nyet lemun in peho. Okey, pada dah hineng nilai ma, nilai huk kenun, ki nasihat ha ikenun, agu cak belak. Jadi, i jenawab ne, nanak nilai debor katih ne petik, ialah nilai hak nu amek nu kenun. Kalau engkau jawab macam ni, jadi jawapan ji gramatis. Agut jawab macam kekrop adeh. Kekrop adeh tok gramatis walaupun betul. Jadi susah berkep dua markah. Okey, hineng senual seterusnya. Senual C. Kitanya, cikgu hon ingatkan senual si Rudi adeh, selalunya kitanya, ma penikir engke, ma cenadang engke, engke setuju ketok macam ji. Jadi engke kena baca senual deh betul-betul. Okey, senual si, cuba hineng, ma penikir engke apa jadi belek sebagai bahan komisel. Kitanya, ma penikir, jadi engke kena salit balik. Penikir in apa jadi belek sebagai bahan komisel, ialah ui promosi hasiat bela kata media sosial bagai kumuka bob, Instagram, WhatsApp, ruka kira. Ya, betul Mira. Okey, kalau engkit jawab macam deh, belum-belum lagi. Engkit kena tambah penanda wacana. Penanda wacana deh sebab iha kait isi satu, isi dua kan. Kalau engkit jawab macam deh, baru ayat dia kejadi gramatis. Kalau jawab macam yang crop adeh. Yang crop adeh, salah set sebab ki jawab dalam bentuk point. Lepas aji i isi hat nanak teleki ok, sedangkan i markah tiga markah. Ya. Jadi cikgu sarankan ke jawab macam dia. Mong penanda wacana,
Salat balik isenual penikir in apa jadi belak deh ma. Cikgu harap mungkin jawab macam ji. Hineng pula senual di. Senual di kita nyak masyarakat he senalo nai rajat berusaha nai ke cana rubahan jeres. Ki bual ma. Ok cenadang. Mungkin salat balik. Sama macam soalan si. Cenadang in. Cenadang in apa jadi belak sebagai tenambah kenem ialah. Cet jooi keneng belak. Ku selai, dah ikut nub je oi. Okey, lepas je amasit. Dah i contoh. I isi dah mong, i contoh dah mong. Baru ayat je, ki jadi gramatis. Baru ngkik ke empat markah. Kalau TikTok, ngkik salit macam je. TikTok, lepas je TikTok contoh. I isi penhat gek. Susahlah habar ke empat markah. Okey, hineng senual seterusnya. Okey, ada nepetik dua. Sebabkan bahagian B mongnar senual. Jadi, engke kena jawab nohnar kan? Okey, hicip pula nepetik dua. Sama juga. Engke kena baca nar ni kali. Baca sampai engke faham ya, Mira. Lepas tu baru engke jawab senual-senual de biok. Okey. Senual A, cuba hineng pada. Mai iceti kelestarian. Engke dah baca kan? Nepetik-nepetik de biok ni. Engke faham. Salit balik. Ja sama juga ijenawab. Salit balik iceti kelestarian penelihara nu alam keriling haelak pelupus flora rupauna. Kalau engke jawab macam deh, bor. Engke akan ke satu markah lah sebab ia ayat ji gramatis. Kalau engke jawab yang macam ke crop adeh, bukannya set tapi tok gramatis. Lepas ji ki jawab secara point. Okey. Ini yang pula senual B. Senual B kitanya peterang. Ki hot hit terang. Peterang. Peterang penenting teu nu masyarakat. Engke dah baca kan nepetik de biong ne. Engke pani ma penenting teu nu masyarakat. Okey, hineng contoh jenawab. Penenting teu nu masyarakat ialah sebagai penerlu hasinui bagai ngeknot, sakna, rugenuna kila katih nuranis. Okey. Kalau engke jawab macam deh, ayat ji gramatis. Tanda baca pun mong deh. Tanda baca mong. Lepas je pemula ayat huruf besar. Senanglah berkep nar marka. Sama juga kalau mungkin jawab yang jenawab ke kedua adik. Bukannya set tapi tak sesuai, tak gramatis. Jadi cikgu sarankan mungkin jawab macam jawapan nombor satu. Okey, seterusnya. Hineng senual C. Senual C kita nyak bagai harok. Malaysia boleh jadi negara contoh jenaga serak. Sama juga macam nepetik yang pertama jinek. I senual akan kita nyak hek bagai harok. Ok cenadang engke setuju atau tak macam ji. Okey, hineng i jenawab de betul. Malaysia boleh jadi negara contoh jenaga serak rucara perwir atau perhenti pembalakan. Selain aji ya. Agut sip penanda wacana sebab kihot eh. Negara contoh boleh jadi negara contoh jenaga serak. Okey, agut sip ya penanda wacana. Lepas saja titik pun agut sip baru ayat ji jadi gramatis. Sebab haber kep tiga markah sekurang-kurangnya engke ok. Ni isi ya, ni isi. Lepas ji engke kaitkan ni isi ji dengan penanda wacana demong. Okey, soalan di hineng pula. Kita tanya, engkit setuju atau tak? Soalan dia, engkit kena ingat. Engkit kena jawab, engkit setuju, tulis engkit setuju. Kalau engkit tak setuju, tulis engkit tak setuju. Sebab ma, pada kiok jenawab, in setuju. Biwujud ladang serak, menderu ladang serak, habitat menatang boleh dijaga rubor. Pada juga, mong penanda wacana. Untuk hubungkan antara isi-isi je lah. Baru engke ke empat markah. Ya, Mira. Wah, itu penerangan cikgu. Maksudnya cikgu, untuk dapatkan markah penuh ni, murid kena tengok juga daripada segi tanda baca. Ya, Mira. Huruf awal di awal huruf kena besar hurufnya. Ya, dan juga penanda wacana. Itu penting supaya ayat-ayatnya menjadi sebuah ayat yang gramatis dan bukan tok gramatis. Baik cikgu, kita berhenti berehat seketika cikgu. Okey, baik cikgu. Kita kembali selepas ini. Anda di rumah jangan ke mana-mana, hanya di Sukses SPM 2021 Pecutan. KPM.
Kembali kita dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Masih lagi bersama dengan Mira. Tetapi kali ini cikgu pula berubah, bertukar. Kita bersama dengan cikgu Kila pula untuk bahagian C. Jadi silakan cikgu Kila. Berhana, Mira. Okey, baik, bersama dengan N, ku bahagian C. Mademong ku bahagian C, penindah maklumat. Okay, masa cenadang, biok 15 minit. Markah de biok 15 markah. Mong nanek nu ulas betulis ya, mong nanek talih ya. Icenrek antara 80 lai 100 patah ne kata ya. 80 lai 100 patah ne kata. Agok kurang, agok lebih harus ngkek panai-panai anu i patah ne kata ya. Sebab adik akan mempengaruhi markah ngkek hihon, markah yang cemerlang. Jadi kalau boleh, patah ne kata juga hibah abor ya. Okay, baik, sama-sama hineng, mademongku bahagian C. Adeh contoh senu alia mademongku bahagian adeh akan biok bahan rangsangan seperti gambar deh iklan. Ni iklan apa, Mira? Ni iklan untuk kepentingan menabung, cikgu. Betul, pandai. Penenting nak amal menabung ya. Baca senu alia, baca iklan ku kerop adeh, jijo iklan adeh bernana ne ulas ya. Dicenrek antara 80 lai 100 patah ne kata. 80 lai 100 patah ne kata ya. Agok kurang, agok lebih ya. Mada perlu hin yang pertama. Hi ne ulas si hon loh joy. Topik ru tajuk. Dicenrek ne ulas agok lebih ju 100 patah ne kata. Ina hore ne ulas hot bor perwirbah ayat cerak walah iseti sangat penting ya. Perhol isi-isi penting, mongni isi penting. Kepne untung kididik lihik berjimat cemat, pene sedia hadapi waktu cenemas. Ada isi-isi penting ya. Agok ngke wis harus permuit kata ne ulas. Ayat habeh ne ulas hot gramatis. Bor tok salah ije ru mong iceti. Ada sangat penting ya. Ayat hi harus gramatis dan mong iceti. Ayat haruslah gramatis dan ada maksud ya, Mira. Sangat-sangat penting. 15 markah sangat penting ya. Betul. Ada contoh-contoh isi tersirat. Yang boleh engke kod. Kalau engke mong idea-idea tersirat boleh ya. Tok jendak nu benda ratah ya. Boleh itu look my killer. Boleh guna hak pendidikan. Ne amal moni ku generasi pai. Senalo bersedia ru segala menungkin pi goidah ya. Ada contoh isi-isi tersirat yang mungkin engke boleh permut dalam ne ulas engke yang boleh engke ke markah ya, menyumbang markah ya. Kalau mong idea-idea kreatif ya, isi-isi tersirat yang mungkin engke pikir boleh hipermut, boleh hipermut ya. Ada i contoh. Hineng contoh jenawab de betul. Hineng ya. Hi hon mangma pemula ya. Pendahuluan penting ya. Pemula. Tulis nana ayat penyata berkenaan tajuk de bibincang jijoi gambar. Neng seperti ku depan ade, cikgu dah ki garis ya. Menabung berupa ne amal mulia. Ne amal tenabung boleh kiok ne untung masa nungar amen hidek ku kata bank. Penting ya. Adeh i pemula tentang ma tentang menabung. Agok ongke ui i pemula tentang membaca. Banjir dah set topik. Topik hi menabung. Jadi pemula hi menabung. I cerita gek i bernor menabung je ya. I cerita. Lepas aja ma isi tersurat hi. Mong ni isi tersurat ni ya, harus hipermut ya. Kedeh, 1, 2, 3 ya. Ni isi tersurat ini harus hipermut kata deh. Neng, baik sama-sama ya. Menabung boleh kididik lihi berjimat cermat ruhi tok hijendak nu benda rata. Kipermut isi tersurat ya. Isi tersurat kipermut langsung ya. Kipermut sekali ya. Kipermut tok hijendak tok kiperwir. Anu ayat-ayat neng itanda baca betul ya. Tanda baca sangat penting menyumbang numerkah juga ini. Selain aja, selain aja ada penanda wacana, penanda wacana yang boleh hicut, yang boleh guna ya. Duit de hitabung aja boleh guna semasa cenemas. Ruhi tuluk maikila aman perlu isi tersirat kipermut. Isi tersirat deh mak, isi de TikTok kata gambar tapi menghubung kait isi tersirat
isi yang TikTok kata gambar tapi menghubung kait tentang ada isi tersirat pasal menabung ya, bukan pasal benda kilat. Jadi boleh hipermut, hiok is contoh, hik guna, ha pendidikan, ruhik senalo bersedia, ru segala menungkin pigoi dah berserta dengan contoh, lagi hikup markah yang bor. Iserengkol ya, penutup, nana ayat iserengkol harindik ne ulas, iserengkol, iserengkol dik ya. Iserengkol, hi ulaskan semua ya. Hi hontloh hi amal menabung. Mende, jo'oi iman pa'at ruki ajar hi pupuk na amal nilai muni ku generasi pai. Ada hi punya iserengkol keseluruhan. Hi tutup hi punya nu ulas. Harus mengimula, isi tersirat, isi tersurat dan hi tutup. Baru hi ke markah bor. Ada contoh kenarat nu ulas ya. Garo nu ulas yang bor. Baik, ini contoh jenawab de sek ya. Mayang cikgu maksudkan sek. Menabung boleh kididik lihik berjimat cemat ru bernazir ku menderatah. Terus walah ipemula tak boleh ya Mira. Terus kita bagi isi. Kita kena ada pendahuluan. Ya, kita bagi definisi sikit. Titok ya, kepada titok. Terus kiok menabung nu isi. Isi ni sangat-sangat rugi ya. Kalau boleh, boleh nak kata hik je. Hik. Isi dengan pendahuluan ya, isi dengan pemula, pemula hi cerita pasal menabung. Lepas aja duit yang hi tabung aja boleh hi guna semasa cenemas. Neng kupadeh. Kupadeh salah tanda baca ya, salah ki titik. Ayat dia tok habis lagi tergantung i ayat ya. Tok gramatis. Titok iceti ayat dah ki titik dah. Ru hi tuluk walah isti ayat ya, ki titik i ayat tok dek tok lengkap. Menabung juga ki ajar hi pupuk na amal nilai murni. Hineng ina eja salah ne eja murni. Bukan gaidah ya, ina eja betul MURNI murni, bukan gaidah ya. Ada salah boleh engke markah engke berkurang. Senalah ni eja ruti tok ne hurai se. Tok jelas ya, titok iceti. Duit yang hitabung aja sangat berguna hamasa depan lihi. Senalah ne eja ni lihi. Eja ne eja betul lihi LIEHIK bukan lihi ya, se ya. Jadi kupadah dah salah boleh kurang engke punya markah ne ulas. Kini yang pada ya, dah ki titik H huruf besar. Betul Mira. Lepas titik, kita harus mulakan besar dengan huruf besar. Ya, betul. Tapi dekat sini dah salah. Salah ya, jadi markahi boleh kurang. Jadi, hi guna untuk pendidikan bagai beli. Ejaan bagai pun salah. B-E ya, bukan B-A. B-E. GEI, bagai beli, bob ruhik sentiasa bersedia rusegala menungkin pi goido. Jadi, i penanda wacana, i peki guna penanda wacana ya pada, tapi i tanda baca betul, titok penanda wacana untuk kah hubung kait, no ulas seterusnya. Baik, sama-sama hi amal-amalan menabung yang jauh i manfaat halihi. Kupadeh ina ulas itnutup tok gramatis. Ingat ya, untuk hi hasilkan ina ulas yang bor, harus hi guna ayat gramatis, ayat yang mong iceti. Perwi ayat yang cerak ya, agok kejar nekata ya. Ingat kejar 100 nekata, tulis tulis macam je, tok boleh ya. Harus mong iceti, permut hi punya isi-isi penting, isi-isi tersirat, mong hi punya pemula, mong hi punya iserengkol ya. Agak hi kejar 100 nak kata, bukan aja ya yang menyumbang markah hi, tetapi ma yang hi hot sampaikan isi-isi penting, hi punya ne ulas ya, cara hi ne ulas yang gramatis baru hi kep markah debor. Okey, baik los ni ya. Ku padah ya. Kepada Cikgu Hon cerita ke penanda wacana bagi kedai. Selain aja penanda wacana. Kusamping aja penanda wacana. Boleh hi guna untuk hubung kait ne ulas ya. Agak tak hi guna, agak hi kejar ataupun hi main tulis tak boleh ya. Harus hi guna penanda wacana. Ayat hi harus gramatis, agak tergantung bagi kedai ni.
I ayat tok habis tapi dah ki titik ya. I ayat titok i ceti. Jadi ada mungkin akan ki oh kesan nu merkah nu ulas ke ya. Ha. Baik. Itu untuk penerangan bagi bahagian C, cikgu. Bila saya tengok, merupakan bahagian C ini petikannya kena karangannya dalam 80 hingga 100 patah kata. Betul. Tetapi walaupun kalau dah sampai 100 kan, cikgu, anda kata kalau murid terlebih sikit, bagaimana? Akan dipotong markah ke? Akan cikgu akan macam mana, cikgu? Yang tu mungkin ke, apa? Kita punya pemeriksa lah atas budi bicara lah. Oh, baik. Dan bagaimana pula cikgu untuk murid mendapatkan markah penuh? Apa kriteria dia untuk mendapatkan markah penuh? Sebab ni 15 markah cikgu, banyak tu. Betul Mira. Okey, untuk dapat markah yang penuh ni. Neulas kita haruslah gramatis ya. Ayat mong iceti, maksudnya ayat tu harus ada makna, jangan tergantung ya. Kita kena huraikan ayat. Icenrek agot 100 nekata perwir bah ayat yang cerak walah iceti ya. Ada yang tekankan lagi sekali ayat yang walah iceti ya agot ya. Perhol isi penting wajib ya Mira. Kita isi rugi dekat situ markah kita mungkin berkurang kalau kita tak isi. Jadi isi-isi ada harus engke permun agok engke wis ya. Lagi nana hi punya penenteng nak amal menabung, hi punya topik agok jar dari topik ya. Kalau topik hi penenteng nak amal menabung, jadi ne ulas si harus penenteng nak amal menabung ya, bukan pasal kila. 15 markah ada sangat-sangat penting. Betul. Jangan terlari daripada tajuklah cikgu. Betul, kan. Betul Mira. Kena jawab soalan mengikut soalan menjawab mengikut soalan yang telah diberikan. Yeah. Cikgu, kalau macam tu cikgu, saya dah faham dah tentang bahagian C dan saya yakin calon SPM di rumah pun pastinya sudah faham bagaimana untuk menjawab bagi bahagian C. Selepas ini cikgu akan kongsikan pula penerangan teknik menjawab untuk bahagian D yang merupakan bahagian terakhir. Betul. Kalau macam tu kita berhenti berehat cikgu Kila. Kita kembali selepas ini, anda di rumah jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami di Didik TV KPM. Dua orang cikgu akan berkongsikan ilmunya kepada anda semua. Jadi di bahagian D kita ada cikgu Kila dan juga cikgu Arin. Silakan cikgu Arin terlebih dahulu ya. Okey, Borhanu Mira. Okey, sambung nek nu bahagian D. Bahagian D ada kenarang. Kenarang ok markah paling jauh. Jadi sains ataupun murid-murid kena ok perhatian lebih nu bahagian D. Okey, cikgu baca. Masa cenadang 45 minit, markah debi ok 40 markah. Mong ni senual, ingat mong ni senual tapi murid kena jawab nana senual tali sebab 40 markah di joy dan imasa 40 minit. Jadi agok bazir masa jawab nana senual tali. Okey, seterusnya hineng kriteria jenawab de betul. Okey, jenawab betul sesuai ji joy ne petik atau senual de biok. Murid-murid kena ingat jawab ikut senual. Agok jawab benda yang tidak TikTok berkenaan rusenual. Okey, lepas aji ayat hot law gramatis penggunaan ayat de betul. Lepas aji tanda baca mong ne eje de betul. Kalau hot kenarang aji bor mong ne ungkap penanda wacana ada ile. Lepas aji dalam nanak kenarang hek kena ingat mong ni benda iaitu pemula. Cikgu Kila apa lagi? I pemula, i isi dan i serangkaian. Ya, bagus cikgu Mi. Cikgu Kila. I satu kenarang aji kena mong i pemula, i isi dan ru i serangkaian. Yeah. Dan dalam nana isi ji kena mong henurai. Henurai dan contoh de berkenaan. Okey. Lepas aji isi ji agok ge julima isi. Lima isi. Lepas aji tata mengwal de betul. Dan agak siap gaya tenulis de matang. Okey, seterusnya hinem. Kenarang. Ada contoh-contoh senual kenarang. Mungkin senual ya. Cikgu baca nana-nana. Okey, senual A. Senual A, sorry. Hinem. Ki-or he ui kenarang jijoy senimpul engrok. Kalau ke senual B, ki-or he tulis teks ne ucap. Pada engke kena ingat teks nak ucap dia mong i format-format ilai kan. Jadi engke kena pani format ma.
Dan senual si kior he berkenarang jelas penenting he pulihara benangun bersejarah ku negara he. Ada adalah contoh senual kenarang. Mungkin kena pilih nana tali. Okey, cikgu, contoh kenarang bahagian A tali, iaitu kenarang jijoi senimpul ngerok. Ku kemil lagi. Senimpul ngerok ni. Bagai awat ruteri bus ki pelambang kerjasama antara nargu katih nenana perkara. Okey, Hineng. Okey. Adeh gambar mah, cikgu Kila. Adeh gambar burger. Betul tak cikgu Arin? Gambar burger. Jim Mira pun tahu ini gambar burger kan? Okey, kalau kita makan burger tanpa roti apa rasa dia? Alah, tak sempurna cikgu, tak lengkap. Ya, betul. Macam tu juga kenarang. Satu kenarang mesti ada pemula isi-isi isrengkol. Kalau kalau walah isrengkol, walah ipemula. Jadi kenarang aji jadi tok lengkap, tok gramatis. Jadi ingatkan nu murid-murid, dalam nanak kenarang, mama ikenarang pun kena mong ipemula, iisi ru isrengkol dan agosin. Nanak isi ade. Setiap isi mesti mong ina hurai. Lepas aji mong i contoh, hot lagi sedap isi senimpul ngerok. Okey, Hineng ya. I contoh-contoh. Okey, i contoh pemula. Bolehkah Enor Cikgu Kila teluk baca? Boleh Cikgu Arin. En baca ya, contoh pemula. Senimpul ngerok bagai awat uteri bus. Ki anceti atau ki pelambang kerjasama antara nargu katah nunanak perkara. Senimpul bahasa ade senalo hicerngai ruhi amal katah sinoi noranis. Oleh aja, mong memberi manfaat amenhi amal senimpul bahasa ade. Okey, Borhanu Cikgu Kila. Okey, murid-murid, mungkin neng ade. I senimpul ngerok bagai awal rutri bas de kiog iceti. Kiog iceti ma. Ki pelambang kerjasama antara nargu kate nunanak perkara. Untuk hamula inanak pemula ni kan ki og iceti peribahasa ji ataupun senimpul ngerok. Lepas aji ki sambung bong ki tambah penanda wacana. Kalau engke beh macam deh, mong lah brek-brek markah de bi og. Ada i contoh pemula, contoh pendahuluan ya, Mira. Okey, seterusnya contoh isi, isi satu. Cikgu Kila, bolehkah Eng Or baca ni? Boleh ya, Eng baca ya contoh isi-isi. I antara ialah mama kerja ke bisariap rugit. Hal ada sekaligus kekep kerip masa hi habah nunana kerja. Sebagai contoh, mai kampok saling bertuluk masa naik hakoh juhu dekol kunong. Okey, Borhanu Cikgu Kila. Okey, murid-murid. Engke kena ingat ya, salah setiap perenggan aji mesti mong i kenaet. Aji nak kan ki bual mong memerip. Mong memerip manfaat amen hi amal senimpul bahasa ade. Dan ki sambung i antara ialah. Kena mong senambung antara nanak perenggan dan nanak perenggan aji. Lepas ji kiterang. Iisi, bukan kita orang. Ada iisi sebenarnya. Mama kerja ke biseria rugit. Ada iisi yang pertama. Lepas saja, kidek penanda wacana. Sebab kehot gabung antara isi nunana isi aji. Okey, hal ini, hal ada sekaligus kekerip masa hek haba nunana kerja. Lepas saja, kiok nek contoh. Okey, kiok nek contoh. Contoh ma, mai kampuk salik bertuluk. Masa naik hakoh juhu dekol kunung. Okey, isi mong, penanda wacana mong. Tapi kan yang rasa Cikgu Kila, mong nanak kesalahan, mong nanak desek. Mak benda je. Mong ke Cikgu Arin? Mong. Baik, sama-sama hisemak ya. Cikgu Arin, yang buruklah senalah. Senalah tanda baca. Kupada sepatutnya, mong titik untuk ia akhir. Ayat hi koh juhu dekol kunong. Betul tak salah tanda baca? Ya, Cikgu Kila. Dalam wu akhir nana ayat hi kena bertitik sebab aji tanda baca. Tanda baca kan kata kriteria jenawab de betul ni mong kibual. Tanda baca kena betul. Mesti kena mong tanda baca sebab tanda baca de kiok juga markah kata nana kenarang aji lah. Okey, murid-murid agak siap aji ya. Ini pula contoh isi yang seterusnya. Cikgu Kila, bolehkah? Boleh, boleh. En baca ya isi kedua. Selain aja, hajab senang bersama-sama bagai senimpul bahasanya sama higelgol, hayok sama hicap. Mama ikerja, tokirat terik atau senang, boleh hurai
rubah, ruderas, aman bersama-sama. Sebagai contoh, gotong royong pebersih dewan majeng oi anki jadi mudah ruderas aman hibah kerja sama. Okey, Borhano Cikgu Kila. Okey, hineng pada. Muang i penanda wacana kan. Lepas aji, muang i isi nombor dua. Isi nombor dua. Lepas aji, ki tambah nek senimpul ngerok de berkenai. Okey, saya nak tanyalah Mira. Ya, Cikgu. Mira tahu tak maksudnya sama higel gol hanya sama hijab? Saya cuba, Cikgu. Eh. Okay. Mungkin maksudnya ialah... Bukan Cikgu. Ya, ya. Boleh Cikgu bagi clue sikit, Cikgu? Dia mengenai bekerjasama. Oh, bekerjasama. Berkaitan. Bagai aur dengan tebing, bolehkah Cikgu? Ada lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Pasal gotong royong ni kan, Cikgu? Haa, gotong royong. Berat. Berat sama dipikul, yang ringan sama dijinjing. Betul. Ya, betul Mira, pandai. Okey. Terima kasih, Cikgu. Nya sama higel gol, hanya sama hicap. Kita tambah lagi senimpul ngerok untuk kihapa sedap lagi ikenarang. Okey, lepas saja. Mama ikerja adik, kita terang lagi. Nu isi yang kedua deh, ki ui henurai. Lepas saja, mong lagi ki ok contoh. Hai, contoh gotong royong pebersih dewan majeng oi an ki jadi mudah ruderas aman hi bekerja sama. Dan ada mong i tanda baca. Ni ada urup entoi. Ha, betul lah. Kenarang ge adalah de hihon supaya engke kep markah. Ha, sebab 40 markah ji joi sangat. Jadi murid kena ok perhatian lebih untuk ha berkep markah de joi. Okey, hineng. Isi yang seterusnya. Ada isi yang nombor 4. Okey, saya baca. Seterusnya, boleh hit perwir beniza penikir. Hal ini, hal adih biril penting terutama kata hal de kilibat penesetuju rimdit mai hu perwir kelahi sesama lihe. Sebagai contoh, bahlut kihon penikir ucenadang mai jeng oi ku kampung berkenaya tik de biteroke ya pembalakan haram titik. Agok se penanda wacana. Eh, adik tanda baca, maafkan In. Lepas aji, penanda wacana, tanda baca, kiok lagi contoh, adik iisi dan kiterang iisi. Adik bila penting, iya. Kiterang iisi. Kenarang macam dia lah dehihon, lengkap mong i penanda wacana, mong i contoh, kiterang lagi isi-isi yang demong. Okey, seterusnya. Okey, ada isi yang seterusnya. Sama juga. Sama. Engkit kenapa? Macam ada mong i penanda wacana. Lepas aji mong i tanda baca. Ki mong i isi dan ki peterang i isi. Dan agak sip. I contoh. Sebab nanak kenarang ji mong nik benda kan. I contoh. I isi dan i nehurai kepada isi-isi demong. Okey. In hot ingatkan juga murid-murid. Dalam nanak kenarang ada kan kihot ne tok kurang. Tok kurang ju 250. Jadi engke kena beh lebih ju 5 isi. Okey, seterusnya ada kiok i serengkol. Mama kenarang kena mong i serengkol. Penutup ya, Mira. Okey, i serengkol rimdej lenapis masyarakat terutama generasi pai hot loh na amal sikap bekerjasama antara nenanak sama kila ru secara tok langsung senipul bahasa bagai awal utribus kep he wujud dek nehubung bor anterus ki jadi bor. Okey, ade pun bor juga sebab mong itandak baca titik. Lepas ni kita tambah nek, tegas nek, penenting na amal bersatu padu hot loh he praktik kate sinoi nurani titik. Baru engke kep markah debor kalau kalau engke beh macam ade. Okey. Ade contoh kenarang yang penuh yang hebah jine. Okey, cikgu baca kriteria kenarang cemerlang. Cikgu hot kongsikan bagai harok hot kep kenarang hot berkep markah kenarang de cemerlang. Okey, yang pertama idea de relevan jijoy tenugas. Jine hebah kenarang mengenai senimpul ngerok ataupun peribahasa. Agoklah engke tulis kenarang yang TikTok berkenaan rusa nu lepas aji genu nak berbagai bangsa ayat majmuk de gramatis mai bi masuk gramatis peneguna ayat de betul lepas aji ne eja cikgu kila ne eja sebab bahasa semai ade engke kena eja betul-betul.
Okey, seterusnya genuna bangsa ne kata de luas ru tepat. Okey, ne eja tanda baca laras ngrok sesuai ru tenugas. Lepas aji. Na olah bor rudil, ruberdil serta berperenggan de sesuai. Okey, seterusnya. Cikgu Ok, contoh-contoh senipul ngrok dan penanda wacana yang engkau boleh guna. Engkau boleh bacalah, engkau tentang je ak, kenun berencat dan seterusnya. Itu sahaja Mira. Ya, itu sahaja perkongsian yang cukup padat daripada kedua-dua orang cikgu kita, Cikgu Kila dan juga Cikgu Rin tentang bahagian D pula. Kita dah sentuh dari awal tadi cikgu, bahagian A, B, C dan juga D. Selesai akhirnya kita punya perkongsian dalam kertas satu untuk mata pelajaran Bahasa Semai. Ribuan terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu pada hari ini. Diharapkan ilmu yang cikgu kongsikan memberi manfaat yang besar, terutama sekali kepada semua calon SPM yang bakal menduduki kertas peperiksaan ini tidak lama lagi. Terima kasih juga kepada semua yang menonton sehingga ke hujung rancangan. Kita jumpa lagi cikgu di lain waktu pula. Kita jumpa lagi semua dan juga semoga kejayaan milik anda. Beh abor semua. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.